Depa ni makanan nak habis dah. Jadi depa mesyuarat dalam kedai kopi. Cicak-cicak, kita ni stok di rumah dah habis dah. Agak-agak hantar mana boleh kita pi rompak. Tikus kata, aku tahu rumah siapa. Rumah Mat JKK. Macam mana boleh tahu rumah Mat JKK makanan banyak? Aku tahu lah, aku duk selalu menyunat masuk. Menyelinap masuk. Ha. Kemudian, kucing kata, okey, malam ni kita on. Tapi rumah dia ada CCTV. Tikus kata, rumah dia, rumah Mat JKK ni ada CCTV. Jangan main-main. Kucing kata, itu kerja hang. Hang pergi gerik wayar dia baru kita masuk. Oh, boleh, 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 boleh. Jadi malam tu, ni ceritanya masa musim PKP ya. Eh? Masa tu Mat JKK ni, dia sembunyi stok makanan. Dia pergi bagi ke adik-beradik dia, kan orang lain tak bagi, dia sembunyi dalam stok. Haa, ni cerita Mat JKK. Ami, apa? Masih. Jadi, dia pun malam tu, dia masuk. Tikri buat kerja dia. Dia pergi gerik wayar CCTV tu. Cicak dengan kucing menyelinap masuk. Masuk-masuk tengok. Udah, penuh beras, gula, kopi, tepung, minyak. Apa lagi? Kucing, tikui, cicak. Pakat balas buat balik. Heret. Heret buat balik. Bila buat balik, okey lah. Dah buat balik. Mereka pun bedak bahagian masing-masing. Bila bedak bahagian masing-masing, esok ni mereka jumpa kat kedai. Yang pi di kedai tu balik, kucing dengan tikui. Duduk minum kopi ya. Oh, semalam kita dapat hasil banyak. Kita dah bedak lah kata. Eh, mana dia cicak tak main-main ni? Esoknya jumpa di kedai. Yang ada kucing dengan tikui ya. Cicak tak main-main. Hei, sejak-sejak balik merompak ni, tak nampak cicak lagi. Tiga hari, hari yang ketiga pun tak nampak cicak lagi. Tikui kata kat kucing, Cin, tak boleh jadi ni. Kita kena pi tengok sahabat kita ni, cicak ni. Tiga hari tak nampak batang hidung, sejak-sejak balik merompak ni. Boleh? Dia pun pi rumah cicak. Assalamualaikum, cak. Assalamualaikum. Bagi salam tak jawab. Bagi salam tak jawab. Tak boleh jadi ni. Jangan-jangan cicak jadi apa-apa, abang. Kucing pun ambil rajak. Rajang pintu rumah. Tengok-tengok. Patut cicak tak keluar-keluar daripada rumah. Tiga hari tak keluar. Patut pun. Tahu siapa dia tak keluar rumah? Tiga hari. Sejak balik mampak. Pasal dia duk buka sardin tiga hari tak boleh. Bukan tersepit di pintu. Dia duk buka tin sardin nak makan sardin tak boleh. Pok tu bedak. Bedak tepung, bedak gula, bedak makanan. Cicak boleh sardin. Dia duk puasah sardin tu tiga hari tiga malam tak boleh. Tu yang dia tak keluar rumah.